Sorry ass DJ. Assalamualaikum dan hai semua. Hari ni kita nak masak tomato soup. Jadi siap sedia dan potong 3 shallot. Kemudian 1 ulas bawang putih. Tomaatti keito bermaksud sup tomato dalam bahasa Finnish atau Finlandia. Tomaatti bermaksud tomato. Keito bermaksud sup. Nanti kita nak goreng shallot dan juga bawang putih. Cairkan mentega. Pastikan mentega sudah dilarut dalam kuali. Goreng shallot dan bawang putih. Masukkan tomato kisar tadi. Tambahkan herba oregano, sayuran cube dan air. Kacau sup ini sampai mendidih. Gunakan hand blender untuk hancurkan sup. Alihkan periuk dan masukkan krim. Kacau perlahan-lahan.
Anda boleh tambahkan pepper jika anda mahu. Masukkan keju feta atau mozzarella dalam sup. Ini membuatkan sup menjadi lebih berlemak, berkrim.